Coba korang nak tahu macam mana saya dapat macam ni. Korang pergi dekat sini. Kalau korang nampak sini kan. Korang pergi dekat sini. And korang ambil yang korang carilah. Korang cari yang ni. Okay. Korang dah nampak. Lepas tu ambil. Ni mana yang tadi saya ambil? Yang kat sini. Kat sini kita ambil yang ni. Okay. And kita ambil ni. Kita ambil ni. Tekan je try on. Tak payah buy now. Tak payah. Ni kalau korang nak add to bag. Okay. Tekan try now. And korang ambil benda ni. And try on. And senang je. And korang ambil stylish ni. Try on je ya. Tak payah ambil. Glasses ni tak payah ambil. Kan. Ambil mana tadi? Ya, tak. Kat mana tak tempat Bella tu? Lepas tu korang ambil benda ni. Try on. And korang ambil bag kucing ni. Comel apa tak korang? And korang nak ambil love yang terbalik ni. Try on saja. Siapa yang pernah main lah. Jari. And korang pergi kat sini. Mana tempat Bella tu? And saya tak nak pakai baju ni. Kalau korang nampak, Yoisha ni sebelah food tau. And kita ambil food dulu. Apa hal tu? Tu bogel. And tak payah. Lollipop tak payah. Kita ambil air. Tak payah ambil lollipop. And sekejap ya. Jangan tengok. Rasanya tak nak baju ni. Cantik tak? Duk cantik kan? Okay, pakai ni je. Cantik. Apa benda tu? Ada muka kertas. Kita ambil. Hello. terbuang. Okay, ni.
Astagfirullah, jadi kita kan memang kena pakai tudung, tapi tak ada tudung. Tak ada. Pakai huki lah. Astagfirullah, jangan tengok. Haram. Ni jangan tengok. Jangan. Haram. Haram. Maksudnya kayak apa? Kanilah. Cantik tak? Tak payah, ada lah. Seashore. Susah nak sebut ada X. Seashore. Yang cantik tak? Okey lah. Yang dua ni jangan tengok. Yang dua tak pakai seluar ni jangan tengok. Haram. Hai, yang ni tak payah tengok. Haram. Ni pun sama haram, setan. Kita pakai ni. Tapi tak boleh tengok ya. Haram. Kalau kita nampak tu haram. Memang betul-betul haram. Ada seorang laki ni, dia pergi tunjuk aurat dia. Kalau dia tak pakai baju, dia pergi tunjuk aurat dia. Harem. Kalau korang tak tahu maksud harem tu, haram. Tapi, kita nak pakai ni. Cantik juga kan? Hitam putih. Hitam putih. Sebab kita tak boleh ada nampak aurat. Kita ni Malaysia, Islamik. Ha, kalau korang nak pakai baju ni, yang ni lah saya ambil ke Hamster. Saya nak pakai ni lah. Budak tu haram. Tak, dalam Roblox. Kenapa tak jalan laju? Tet. Laju sikit. Betty ni haram. Betty tu haram. Customers. I just must it now. Comel. Memang comel tak set. Tak set tak comel. Orang Kelate habis. Orang Kelate. Saya ni orang Malaysia. Orang Malaysia. Tapi lahir duk Selangor.
Boleh cakap Kelantan. Apa boleh cakap Kelantan tak? Kau tak boleh agaknya buka orang Kelantan. Yo, buka orang Kelantan. Apa? Apa tahu tak? Kak Ida, apa tahu tak? Amara pandai cakap Malaysia lah. Malaysia pula Kelantan, Kelantan. I don't want to okay, jom tengok. What? Jangan. Tak nak guna ni. And mana tadi kita ambil? Ha, sini avatar ni. Aida. Masuk Bipna. Apa ni? Apa ni? Zombie pun boleh lah. Zombie sesuai untuk laki kan? Avatar zombie. Okey juga ni. Tapi sebentar. Okey. And da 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 da. Okey dok, okey dok. Dok okey, dok okey. Pakai ni. Dok okey lagi, dok okey. Ha, empat. Boleh. Ada parkour itu. Ambil aku. Tunjuk sekali orang. Nah, mama. Okey. Dok okey, dok okey, dok okey. Dok okey. Entau kita ajak rumah. Dok okey. Try. Dok okey lagi. Dok okey orang Kelate, dok okey. Ayah senyaplah kau. Dok okey orang Kelate. Kecek-kecek Kelate. Kecek tu kata, cakap-cakap. Kecek Kelate. Kecek Kelate. Ke pun dia tengah cas? Jom kecek Kelate, jom. Dia tak ada ke rumah. Pergi keluar. Pergi keluar. Nyau, nyau, nyau. Rambut pun kucing? Tak ada bateri kot. Kita call sekali tak angkat dah. Cetek-cetek Kelate. Cetek-cetek Kelate no. Roblox. Tapi dia tak boleh main. Kecek-kecek Kelate jo. Kecek-kecek Kelate jo. Dok soh nak kecek-kecek Kelate. Kecek-kecek Malaysia je. Ha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuh. Kak Ida, tolong buat air sirap Kak Ida je, Kak Ida. Okay. Mesti dia tak pakai baju tu. Dok tesek tadi nak pakai. Nak pakai cute punya laki. Astagfirullah, kat kaki dia ada bulu-bulu. Galik. Semua kat sini yang
perempuan je tak ada lelaki. Lelaki punya sikit. Duk kecek-kecek Kelantan. Semua yang lelaki punya ada yang suit-suit macam... Apa ni? Bukan susu ya. Suit yang apa ni? Suit macam baju tidur kan? Mana tak tempat tadi tu? Sekejap saya cari. Ha ni. Jok kecek-kecek Kelantan. Customer. Warna pepe. Mestilah syak. Nak syak. Mesti syak. Suka syak. Tak mau lah. Pakai rambut ni. Duk kecek-kecek kate tu. Kecek-kecek ganu ni, bah. Kecek-kecek. Ya. Nak ambil. Ambil mana? Harris. Oh. Duk kecek. Hanis? Harris. Harim. Pirip. Tak ada kau rambut warna biru untuk lelaki. Tak cantik ni. Ni lah. Okey juga ni. Tapi tak. Bak mata je tutup sikit eh. Kecek-kecek ganu ni, boh. Kecek-kecek Kelantan ni, boh. Mana duk kecek-kecek Kelantan? Mana? Mana duk kecek-kecek Kelantan? Rambut ni Bang Jeblox guna. Bang Jeblox. Eh, comel lah kalau pakai. Mana customers. Ni tak seram pun. Dia kata scary. Tapi tak pun. Lompat yang macam ni. Yang seringnya. Popoe punya je. Duk sah kat gitu. Tak sah gitu pun. Nak pakai zirafah tak? Tak sah lah. Pakai penguin. Penguin. Okey, tak nak ni. Nak pakai zirafah. Zirafah je ada. Yang sukanya zirafah tak ada kucing. Kucing tu kucing. Ayo, baba ada orang call. Tapi baba tak angkat. And foto kita ambil ni. And 1, 2, 3. Awak lari. And kita nak avatar perempuan. Mana avatar perempuan? Ni semua suar je. Sekarang perempuan kita pakai nama-nama. Warna biru. Perempuan kan suka biru. Jadi ambillah biru. Tapi dia tak suka hair warna biru sebab tak ada. Jadi kita ambil mana? Suka warna biru mana? Suka warna biru. Belon warna biru ada. Ah, lari.
Dan kita dah pakai ni. Tak payah lah. Ah, tak ada rambut botak. Pakai baju biru. Pakai baju biru. Ini. Mestilah perempuan pakai macam mana. Papua suka rambut. Buat ni ke? Okey lah. Mano, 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 mano. Sueño. Ini sesuai untuk perempuan. Lah, lupa ha. Mina soga je dekat sini. Mina soga. Lah, lupa hal. Mina sorang. Lah, lupa ha. Mina soga je. Lah, lupa ha. Dok mina soga. Lah. Lupa ha. Lah. Lupa ha. Kecik-kecik kelate. Kecik-kecik kelate jubu. Kecik-kecik kelate ke bu? Oh, kecik-kecik Malaysia. And dia nak mana? Belum siap lagi yang perempuan ni. Perempuan ni lambat sikit. Laki tu lagi lah lama. Sebab duk cari. Duk cari. Cari makanan. Ada aja. Pakai baju tadi. Pakai baju tadi. Aduh, sama juga perangai lelaki ni. Aduh. Perangai perempuan ni sama aje dengan perangai lelaki. Kecik-kecik kelate. Tak ada ke baju warna biru? Baju warna biru. Oh, ada. Ada baju tidur sheepnya. Sheep. Ada. Sheep. Sheep. Ada. Tak ada ke suar sheepnya. Tak ada ke suar sheep. Ada ke seluar sheep? Ini dengan seluar. Ini dengan seluarnya tak ada. Tak usah pakai macam ni lah. Sheep tak ada punya. Seluar sheep tak ada punya baju. Baju sheep tak ada punya seluar. Kat sini semua yang lelaki tak ada. Cuma lelaki je yang tak pakai baju. Sebab sikit je. Ra-ra. A-a-a. Mama. Remama. Agak-agak. Lulala. Macor apa rama. Tiba.
Mana kostumus? Jom kita pergi balik. Candy. Ha, Jewelry ni. Jewelry. Turun. Kita ambil. Bagi dia tengok bibi ke apa kak? Haha, kena marah pada muka. Hubung. Oh, sebelah ni semua. Lepas baju tadi. Okay. Sama je macam perangai lelaki tu kan. Jom kita ambil foto. Astagfirullahalazim.